Alright. Okay. So semua dah install apps. Kita dah install belum? Dah. Okay. Sebab bila kita upload, kita dah set default kita adalah private ataupun unpublished. So basically korang kena pergi balik dekat situ, kegunaan apps itu untuk monitor berapa subscriber anda pergi. Okay, kat situ korang boleh tengok video korang tu status dia apa, publish ke tidak. Kalau tidak, macam mana nak apa nama dia? Nak tukar dia dekat apps tu. Okay, YT Studio tu dekat. Okay, klik pada video yang korang masih private tadi apa semua. Live kat sini slow kan? Okay, klik kat situ. Let's say ada video yang private, korang tekan dekat video yang private tu tadi. Lepas tu dekat atas tu ada macam pencil. Okay, tekan pencil tu. Kalau korang nak edit, korang punya description ke apa semua. Okay, dekat bawah tu korang boleh dekat public atau tidak, dekat privacy ya. Yeah? Okay. Itu saja. Alright. Faham bagaimana nak tukar status video kita public ke tidak apa semua ya? Eh? Alright, so hari ni apa yang kita nak belajar sekarang adalah, pagi tadi kita belajar pasal apa? Buka akaun ya. Eh? Sekarang kita belajar pula syarat-syarat nak jadi YouTube Partner Program. Okay, aku kena log balik. Pakai balik akaun asal tadi. Alright, so pergi dekat dashboard ni. So assume kita punya scroll ni masih kosong kan. So kita pergi dekat bawah, pergi dekat monetization, button monetization ni eh. So dekat button monetization ni, jom kita baca beramai-ramai. 1, 2, 3. Grow in YouTube. As YouTube partner, eligible to earn money from your videos. Okay, susah. Budak tarikat lagi pandai baca dulu korang eh. So, siapa tahu selama ini video yang kita post dekat YouTube, kalau kita jadi YouTube pada program, boleh berjana duit. Tahu tak sebelum ni? Siapa yang tahu angkat tangan? Siapa yang tak tahu sebenarnya angkat tangan? Siapa yang tahu recently saja angkat tangan? Okay? Saya baru tahu tahun lepas. Kalaulah dah lama tahu eh, dah kaya dah kaya. Okay, banyak sangat video kat YouTube, betul tak? Tapi tak pernah peduli pun. Okay? Tapi apakah syarat dia kat situ? Baca ramai-ramai. 1, 2, 3. Okay. Kenapa tak nampak lah, tua sangat kan? Okay, saya baca, dengar sini. To get into the YouTube Partner Program, your channel needs 4,000 public watch hours. So video kalau korang letak kat private ke, unpublished ke, unlisted ke apa semua, tak dikira eh. So video yang public cukup 4,000 jam tontonan dalam tempoh masa 12 bulan terkini. Dan juga 1,000 subscriber. Okay, itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, your channel will also get review to make sure that it's follow YouTube monetization policy. Apakah itu YouTube monetization policy? Kita akan eh. Okay. Blah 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 blah. Kita klik community guideline. So dengar ni betul-betul eh. Dengar sini betul-betul. Here are some common sense rules that will help you steer clear of trouble. Please take these rules seriously and take them to heart. To heart, to heart, to don't try to look for loopholes or try to lawyer your way around the guideline. Just understand them and try to respect the spirit in which they were created. Okay? Apakah yang pertama? 1, 2, 3. Dah makan belum tadi? Okay, sekali lagi. 1, 2, 3. Siapa tak faham angkat tangan? Apa maksud nudity? Kebogelan eh? Siapa suka bogel?
Siapa suka berbogel dan ambil video sendiri? Sexual content. Apa maksud sexual content? So dia ada dua eh. Satu yang obvious sexual content, satu lagi yang ala-ala sexual content eh. Pun tak boleh juga eh. Main tapi tak main. Ataupun memberahikan lah. The word is memberahikan eh. YouTube is not for pornography. Kalau nak tengok porno kat mana? Tam? You? YouTube is not for pornography or sexual explicit content. It is describe your video, even if it's the video of yourself. Again, bukan sekadar korang share video orang, video yourself. Yelah, kadang-kadang nak jadi penantangan tu semua kan? Tentang video kan? Don't post it on YouTube. Also be advised that we work closely with law enforcement and we report child exploitation. Apa contoh child exploitation? Anak kita yang kecil-kecil, yang comel-comel, yang mandi kat sungai, bogel kan? Pun tak boleh juga kan? Kita akan perkenalkan-kenalkan. Orang luar, pedofil, dia tak peduli benda tu kan? Esteem kan, tengok? Yang kedua apa dia? Hampu. Dah makan belum? Sekali lagi eh. Satu, dua, tiga. Hampu. Don't post video that encourage others to do things that might cause them to get badly hurt. Especially kids. Video showing such harmful or dangerous act may be edge to stick or remove depending on their severity. Okay. Apa contoh-contoh content yang harmful ataupun dangerous content ni tadi? Pakor. Apa ni? Minum racun. Walaupun racun itu benar lagi. Pakor, pakor. Ha? Pakor. Pakor, pakor. Lempat. Pakor. Bunuh diri. Tak dengar kuas sikit, bang? Ada soalan. Ha? So, kalau macam content yang kita masukkan tu lebih pada extreme sports. Jadi, sebab tu pun kira dah act out, kira macam dah. Contoh, contoh. Dia bercontoh juga. Contoh akulah eh. Aku bawa laju. Boleh tak boleh? Boleh. Siapa kata boleh? Aku bawa laju tak boleh? Oh. Ha, tak boleh. Okay. So patut tak aku buat content creator lagi? Okay. Ada tak video-video lucah kat YouTube? Ada. Ada katul. Ada. Kalau tidak, takkan budak-budak tu boleh tengok. Takkan ada peraturan baru pasal pompa ni apa semua. Ada tak video-video lucah kat YouTube ada ya? Video-video bogel ada ya? Ada tak ada? Ada. Tak mengaku, ada ya? Ada tak video-video yang mampul ni tadi? Paku apa semua tu? Ada. Soalan dia, adakah video itu YouTube pada program tu je atau bukan? Nampak tak beza dia kat situ? You can upload any video pun. Tak ada issue pun. Soalan dia, korang ni nak jadi YouTube pada program atau tidak? Itu saja. Okay? Ada je video-video blue kat dalam video. Okay, oh, juga. Macam. Okay? Tak boleh eh? Kalau nak jadi YouTube pada program. Kalau nak, kalau tak nak jadi, pulang lah. Yang kedua. Apa dia tulis? Okay? Our products are platform for free expression. Semua orang boleh bersuara betul. Tapi kita tak support konten yang mempromosikan ataupun menggalakkan violence against individual or group based on race or ethnic origin atau religion, okay? Kebangsaan di kenegrian apa semua, okay? Umur dan gender, jantina, apa tu, nationality, veteran status, kasta, sexual orientation or gender identity, or content that incite hatred ataupun on the basis of this core character, okay? Kita tak suka daki ke, kita tak suka Ali Syukri ke, Sajjan ke, kita tak suka. Dia dah buat konten dia macam tu, tapi kita tak suka, kita buat konten tak suka. Dia boleh buat duit, kita boleh buat duit tak? Tak boleh eh, contoh saja. Ada satu channel khas untuk kecam gaduh, boleh tak boleh? Boleh. Boleh. Tapi boleh tak dia buat duit? Tak boleh eh. Okay. Seterusnya dia tidak apa? Dah makan belum? Okay, sekali lagi eh. Satu, dua, tiga. It is not okay to post violent or gory content. Gory ni apa dalam bahasa Melayu dia? Mengerikan. Mengerikan eh.
that primarily intend to be shocking. Contohnya macam mana kalau shocking ya? Accident kan, nak semua nak jadi viral lah, semua nak cepat kan dia sampai ke lokasi kejadian. Instead of diselamatkan orang itu ataupun tolong orang itu, dia buat apa dulu? Video. Dia ambil video dulu, lepas tu dia nak post, dia nak jadi yang pertama eh. Pada tu tak boleh eh. Dia punya tangan dah macam ni dah. Ya, kita sepatutnya kalau tangan macam tu kita buat apa? Tolong dia, okay? Rapatkan tangan dia kalau ada cik tiba-tiba belajar first aid kit pula hari ni eh. Lama dah buat first aid kit. If posting graphic content in the news, okay. Tapi there are certain kategori yang berkaitan dengan news apa semua. Kan tadi ada news, politik, isu-isu semasa apa semua. Cuba sampaikan maklumat itu kejadian berlaku dekat ada subtitle, lepas tu sensorkan. Itu boleh. Okay? Itu boleh eh. Kita pandai-pandai eh. Harassment and cyberbullying. Ni baca ni. 1, 2, 3. Spam, misleading, metadata and scam. Tahu tak maksud dia apa? Kelas kaduk, kelas sampah. Kelas kaduk, bengkel YouTube kaduk, sampah. Macam tu apa? Spam ke tak spam? Apa dia tulis itu misleading, betul tak? Orang ingatkan nak betul-betul nak tengok kelas tu sampah, sekali bukan. Macam mana? Everyone has spam. Don't create misleading description, text, title or thumbnail. Thumbnail lah selalunya kan, gambar thumbnail lain. Cerita video lain. Contoh macam tu kan. It's not okay to post large amount of untarget, unwanted or repetitive content including comment and private message eh? Tak boleh kan. Pergi dekat channel orang, sub di back. Pergi channel orang lagi, sub di back, sub di back, sub di back. Sub for sub. Itu semua jadi spam lah. Sekarang dia copy paste benda yang sama. Kalau korang copy link, korang post dekat YouTube orang lain terlalu banyak, channel korang boleh kena ban. Faham? So kalau nak suruh orang sub dekat channel orang, tulis baik-baik. Cantiklah video orang kandung. Anyway, kalau korang nak tengok video macam creator juga ataupun aku buat juga pasal Ferrari ni, korang boleh pergi kat channel aku. Macam mana dia nak pergi? Dia klik je lah untuk korang. Okay? Jangan letak hashtag, jangan letak link. Jangan letak hashtag, jangan letak link eh. Walaupun hashtag tu racun itu benar, tak boleh. Hashtag kita akan jadi link. Any hashtag kat komen, kau klik, dia akan keluar link. Hashtag dengan link tak boleh eh. Faham? Tak boleh, aku tak tahu kenapa kena YouTube. Sebab aku tengok ramai orang buat macam tu, dia akan masuk dekat aku punya folder spam ni. Sekejap aku tunjuk eh. Jangan tanya kenapa. Cik, buat dia macam kenapa. Nantilah aku tunjuk. Kita habiskan tentu dulu eh. Polisi lagi eh. Ugutan. Ni. 1, 2, 3. Copyright. Okay, yang ni semua kita kena baca beramai-ramai eh. Jangan besarkan, berpanjang tak nampak lah ni. Nampak? Okay, sedia? 1, 2, 3. Respect copyright. Only upload videos that you make or that you are authorized to use. This means don't upload videos that you didn't make or use content in your videos that someone else owns the copyright to, such as snippet or copyright program or video made by other users without necessary authorization. Visit our copyright center for more information. Bila kali tadi korang membaca? Korang tak datang kelas kandung? Astagfirullahaladzim. Okay? Faham tak faham apa dia kata? Very straightforward. Respect copyright. Hanya upload video yang korang buat atau yang korang dapat kebenaran. Okay? Ini bermaksud jangan upload video yang korang tak buat atau menggunakan kandungan dalam video anda yang orang lain punya. Such as music tracks, snippets ataupun copyright program. Apa contoh copyright program? MLM, Maharaja Lawak Mega, bola sepak, APL, apa semua eh. Copyright program F1, apa semua contoh macam tu eh. Snippet, macam mana contoh snippet? Siapa tahu? 2000 years later. Oh.
Aku. Tak pernah tengok X-Files, SpongeBob, kau orang ni pernah tengok YouTube ke tak pernah? Macam mana nak jadi YouTuber macam ni? Okay, so korang ambil benda yang popular, eh, popular dekat benda tu yang macam memes. Korang kononnya nak mencantikkan lah video korang ni jadi, eh, tapi korang tak cukup kreatif, korang copy paste je, korang tak nak buat sendiri apa semua, eh, korang tak boleh. Music track contohnya lagu tu tengah hot pop, kita tahu ada 90 juta views, Opa Gangnam Style ke ataupun Despacito, masukkan sebagai background music kita supaya orang seronok tengok video kita dengan lagu yang terkini ni. Siapa selalu buat macam tu? Tak mengaku. Fawaz. Ha? Fawaz, eh? Siapa nama tadi? Fawaz, eh? Pun tak boleh, eh? Program for videos made by other users. Orang lain punya video, bukan kita punya video. Orang lain punya video, video gaduh, download, pakai skin, gaduh, dia tak apa-apa, tengok dia cakap apa. Tapi dia tak dapat kebenaran, eh. Dia ambil video aku, dia pakai untuk kecam aku balik ke semua ke contoh ke, ataupun buci aku balik ke. Ui, bagus lah kalau aku sendiri pasal sekarang nak dapat kereta. Reviews on reviews on reviews on reviews. Yes, reviewing, so-called, apa yang kita namakan sebagai reaction video ke apa semua, eh. Siapa cakap? Kanok cakap ke? YouTube cakap, eh? Without necessary authorization. Okay, visit our copyright center for more information. Mari kita pergi dekat copyright center. Okay. Some of the myth ataupun kepercayaan yang salah yang kita ada, eh. Boleh tak kalau kita bagi kredit saja dekat copyright owner? Boleh tak kita pakai lagu dia, kita bagi kredit semata-mata? Ataupun dia ambil video kadik, kadok, dia post kat YouTube, kredit tu kadok. Boleh tak boleh? Okay, kita dengar jawapan daripada YouTube, eh. Giving credit to the copyright owner doesn't automatically give you the right to use their copyright works. Okay, straightforward, eh. Balik rumah baca, eh. Banyak lagi kita nak story ni, eh. Ini bercakap tentang video, music semua lah. Tapi kalau setakat apa boleh. Okay, dia macam ni. Macam mana kita nak tahu kita ni bersalah? How do you know bila kau mencuri ni adalah kesalahan? Kau tahu salah sebab kau nak curi orang punya. Tapi bagaimana kau tahu kau sekarang di situ kau ni bersalah? Owner, kantor yang owner. Bila kita kena tangkap. So selagi YouTube tak menangkap kau, tak salah lagi. Maksudnya detik, the engine start to become smarter dari masa ke semasa. Dulu-dulu kau pakai reaction video apa semua, eh, tak ada masalah sebab dia tak ada sistem itu untuk detect benda ini. Sekarang cuba buat, tak sempat nak upload kan tadi saya kata publish, unlisted, masih belum public lagi, eh, pun dah dapat tahu dah benda tu tak hijau, dia kuning. Kadang-kadang kuning bukan sebab kita curi konten orang, tajuk kita pun kalau bukan ads friendly pun tak boleh tajuk, eh, orang gila. Adakah itu ads friendly? Sumbang mahrab. Saya baca berita, sebenarnya video tu saya baca berita tak isu. Video tu pun tak boleh buat duit sebab konten dia bukan ads friendly. Okeylah, itu yang ads friendly yang kita bercakap pasal copyright ni adalah bila YouTube detect. The point just now is YouTube now engine dia very powerful, the AI bukan sekadar ambil satu saat, tak, to every frame. Satu saat ada berapa frame? 24 frame. Maksudnya it's a picture, kan? Tapi kadang-kadang kita ambil gambar orang, kita pun pandai juga. Apa kita buat? Kita magnify, kita crop. So dia tak jadi sama. Yang menjadi isu sekarang yang senang sangat nak detect at this moment adalah sound. Sound beat, sound bite. Macam lagu kan, dia ada beat dia apa semua, kan. Dia tengok similar je dengan lagu tu, eh, sama ni. Dia terus detect dan dia tahu yang dia daripada orang lain punya. So apa akan berlaku? Dia akan bagi tahu kita benda tu curi, dia bagi tahu owner ada orang curi. Owner pun dapat tahu, tau. Okey. Tapi selagi YouTube sendiri tak dapat nak detect, selagi itulah kau boleh pakai. Isu dia sekarang kalau kau perasan dekat YouTube, banyak channel kena terminate. Sebab dulu boleh, sekarang tak boleh. Faham tak maksud saya? Dulu boleh sebab dulu tak dapat detect. Sebenarnya dulu tak boleh. Cuma mereka masih selamat, masih boleh buat duit apa semua, eh.
kita ada case, kita baca yang ni kan, sini yang macam dan something pasal polisi itu, dia akan sentiasa ubah dan ubah dan ubah dan ubah. Ya. Yeah? Bagi lama makin strict, makin okay, tak strict, makin strict pun semua tidak. Tengok budak-budak masuk kelas tidur semua. Wayang semua eh. Buka WhatsApp masing-masing. WhatsApp. Apa nama dia tadi? Apa nama guru kita? Okey, baca gambar tu. Sekejap, sabar eh. Okey, aku bacakan eh. Guys, jom aku share pengalaman aku selama hampir 3 bulan ini. Haha, aku buat video reuse content. Aku buat video reuse content, cukup 1k sub, 4k watch hours, dapat monetize pada 24 hari bulan 11. 2 minggu je guys bertahan, lepas tu kena demonetize pada 16 hari bulan 12. Duit dalam tu ada 1,200 USD. YouTube cakap kita kena tahan sampai dapat monetize balik. Subscriber dah 8,000, watch hour pula dari kosong balik. Aku tak ada pilihan, nak duit itu kena buat balik sampai jadi. Jadi aku buat video sendiri, tapi ni lebih kurang sama dengan sebelum ini. Jadi nasihat aku, jangan pakai reuse content, pasal kita pun tak tahu bila kita akan kena. Amin. Kita tak tahu bila, kalau kita. So sekarang ni saya nak jawab soalan ni, pakai gambar orang boleh ke tidak? Tak kena tangkap, boleh lah pun. Itu je lah. Okay. Biarlah video kita tak cantik, tapi video tu kita buat daripada kita curi video orang lain. Okay? Ada soalan? Tak boleh ya? Okay. Tak boleh ya? Okay, kalau kita main sendiri boleh. So, kita kadang-kadang buat cover song, correct or not? Boleh? Tapi jangan pakai muzik original. Minus one tu. So kita mainlah sendiri kita. Itu boleh. Boleh. Minus one pun tak boleh. Sebab apa? Penat dia engineer, sound engineer yang buat lagu tu, korang pula suruh-suruh nak curi pun semua. Ha? Tak boleh kan? Even ketika macam kan dulu saya pergi satu event-event kereta pun semua, betul tak? Event kereta. Kita pergi event kereta ni kompor DJ pasang radio kuat-kuat. Pasang audio kuat-kuat pun semua. Tak boleh. YouTube detect apa saya buat, saya akan potong. So biarlah video tu tak best, nanti video tu boleh buat. So orang tengok, apa saya tiba-tiba meloncat ke tempat sana yang mana kan, kena potong. Tapi apa pilihan saya ada. Tapi kadang-kadang sekarang ni dah zaman YouTuber kan, DJ kena dengar cakap YouTuber ni, bang tutup radio sikit bang, saya nak buat review sikit. Oh you ke cik kandung eh? Boleh. Oh you eh cik kandung eh. Kalau korang ada bimpo yang baik dengan orang, sabar jangan turunkan volume dan kurangkan, boleh eh. So background music yang macam tu pun tak boleh. Eh? Banyak soalan eh? Tapi main music sendiri boleh eh? Dah jawapan dia, okay. Mana dapat lagu-lagu free kat YouTube?
ni lah. Pergi dekat bawah ni tadi. Go to the audio library. So, balik rumah, pergi mana-mana satu kafe ke apa semua. Download semua lagu ni, letak dalam phone awal-awal. So, kalau korang edit pakai phone, sedang nak tempek lagu apa eh. Korang nak lagu apa? Lagu Indy Star? Ini music lah mostly. Ah, Yeni confirm tak kena kacau. Jadi confirm tak kena kacau. Kenapa? Tak sedap. Carilah yang sedap. Ini yang baru dia ada banyak stok lagu eh. Ada je yang sedap. Eh. Sedih lagu ni. Ada banyak lagu. Lepas tu korang boleh juga no, korang cari je lah. NCS. Again, search je dekat Google NCS. No copyright song. So confirm tak ada orang boleh claim je sebab dia dah claim. Tapi ada tak, ada tak orang bila dia curi konten orang dia masih boleh pakai? Ada tak? Ada. Sebab apa? Konten pemilik asal tu dia tak letak tu sebagai license tu tadi. YouTube license dia letak common attribution. Macam mana nak tahu? Saya tak tahu. Kita tak tahu orang tu dah bagi common attribution atau tidak. Lagu yang isu dia bila kita pakai lagu daripada YouTube, dia beri dekat mana? YouTube. Lepas tu kita nak post kat FB, YouTube claim this is my song. So kita tak boleh nak berlintas dekat FB pula. Macam mana? So perasan tak video saya tak ada muzik? Perasan tak? Ke korang tak pernah tengok channel kata orang? Leceh tau. Kau dah buat sini, sini pula tak boleh ya? Penyudah je tak ada muzik lah. Kalau kalau perlu aku menyanyi, aku menyanyi lah. Supaya nak pergi sedap lah dalam video aku. Okay, so no music in my channel. But if you know how to make it. Sebab jadi aku download daripada YouTube. Mungkin tak boleh pakai kat Facebook. Facebook pun dia ada music library dia juga kan. Facebook pun ada dekat dekat studio creator dia. Okay, so yang ini paling senang korang pergi je no copyright song yang dekat public tadi tu. Search je, search je SPM. NCS eh? Hyundai. Ni non-copyright song music eh. Downloadlah sebanyak mungkin lagu korang kat sini. With music without limitation. Tapi ini label dewa-dewa. Sebab orang yang edit pakai music ni, bila dia edit eh, dia boleh ikut beat apa semua kan. Lepas tu sampai esok video kau tak siap-siap. Korang ni macam mana nak buat duit kalau tak boleh post lagi video untuk esok? Nak buat duit kan?